Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin amma ba'd. Hadirin dan hadirat para pencinta ilmu yang dirahmati Allah sekalian. Pertamanya, alhamdulillah kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita dapat sekali lagi berkumpul di dalam dewan pengajian kita ini bagi kita meneruskan majlis pengajian bulanan kita pada menggunakan kitab ringkasan Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad sallallahu alaihi wasallam. Baik, ringkasan Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita pada malam ini kita nak sambung sedikit lagi daripada perbahasan yang disebutkan oleh penulis kitab di sini, yang mana beliau rahimahullah menyatakan wa naha ayyujassasa al-qabru wa ayyubna alaihi wa ayyuktaba alaihi. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melarang untuk dibina tembok pada kubur dan melarang sebarang binaan di atas kubur. Maknanya dibina tembok di kubur tidak dibenar. Ada larangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan membina sesuatu binaan di atas kubur juga tidak dibenarkan. Wa ayyuktaba alaih, dan dilarang juga kita menulis sesuatu pada kubur. Dilarang kita menulis sesuatu pada kubur. Itu pun tidak dibenarkan. Ini semua ada larangannya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu membina tembok pada kubur, membuat binaan di atas kubur, menulis tulisan pada kubur. Dan disebutkan di sini menulis tulisan di kubur. Maknanya tulis dekat kubur tu nama Talhah contoh, tak boleh. Ha, boleh faham. Ha, jadi yang tu ada larangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan di sini wa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ittikhadhil quburi masajid. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melarang daripada kita menjadikan kubur tu sebagai masjid. Tak boleh jadikan kubur sebagai masjid. Kubur adalah kubur, tempat pengebumian jenazah. Orang meninggal dunia, orang mati, kita tanam di kubur. Tapi boleh tak kita nak jadikan tempat tu sebagai masjid yang kita nak beribadah di situ? Jawapannya tidak, tidak boleh. Wa iqadis surji alaiha, dan Nabi juga sallallahu alaihi wasallam melarang kita daripada menyalakan pelita-pelita di kubur. Yang ni pun tak dibenarkan. Pelita-pelita macam waktu raya tu pasang dekat kubur, tak boleh. Sebab yang tu bukan tempat dia. Larangan daripada kita memasang pelita-pelita di kubur-kubur, di perkuburan. Washtadda nahyuhu fi dhalika hatta la'ana fa'ilahu, dan begitu keras dan tegasnya larangan Nabi terhadap perbuatan tersebut, iaitu perbuatan menjadikan kubur sebagai masjid, menyalakan pelita-pelita di masjid, betapa tegas dan keras larangan Nabi sehingga baginda melaknat pelakunya. Melaknat ni maknanya Nabi mendoakan agar pelaku kepada perbuatan tersebut dijauhkan daripada rahmat Allah. Dijauhkan daripada rahmat. Kerana laknat ni maknanya apa? Laknat maknanya at-tardu min rahmatillah, terhalang daripada mendapat rahmat
Allah, terhalang daripada mendapat rahmat Allah. Wa naha ummatahu ayyattakhidhu qabrahu aidan. Nabi melarang umatnya daripada menjadikan kuburnya itu sebagai suatu aid, maknanya tempat yang dijadikan tumpuan ataupun tempat yang dijadikan sebagai ibadat. Dan dikatakan di sini, wa kana hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam alla tuhanal kubur. Petunjuk Nabi adalah tidak boleh kita menghina kubur. Menghina kubur ni maknanya kita menjadikan, menyebabkan kubur tu menjadi hina. Wala tuta, dan kita tak boleh pijak atas kubur, dia kata di situ. Wala tuta wa yujlas alaiha, dan tak boleh kita duduk di atas kubur. Ha, ini pun tidak dibenarkan. Wa yuttaka alaiha, dan tidak dibolehkan juga kepada kita untuk kita bersandar di kubur-kubur. Maknanya tak boleh nak pijak, tak boleh nak bersandar, tak boleh nak, orang kata, duduk di atas kubur. Begitu. Apa tu? Bercakap tu maksudnya? Bercakap dengan kubur tidak ada keperluan sebab orang dah mati. Tapi kalau kita doa tak ada masalah. Maknanya kita doa orang yang meninggal tu, ya Allah ampunkan dia. Tapi kalau kita nak cakap kepada kawan kita yang dah meninggal, kawan-kawan, awak apa khabar sekarang? Tak boleh lah. Sebab dia tak dengar. Ha, dia pun tak boleh jawab. Dari satu sudut. Ha, jadi itu tidak ada keperluan. Betul ha? Okey, baik. Jadi yang kedua, kita nak tengok fasal yang kedua. Faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi ziyaratil kubur. Fasal berkenaan dengan petunjuk Nabi kita ini pada menziarahi kubur. Nabi kita ada tak ziarah kubur? Jawapannya ada. Jadi bila ada, kita nak tahu apa petunjuk Nabi. Maknanya apakah yang dizahirkan, dilakukan oleh baginda. Kana sallallahu alaihi wasallam idza zara kubur ashabihi yazuruha lidu'a ilahum wa tarahum alaihim wal istighfar lahum. Wahadhihi hiya ziyaratu allati sannaha li ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ini apabila baginda menziarahi kubur para sahabatnya, baginda menziarahi dengan tujuan nak mendoakan mereka. Tengok tu Talha, nak doakan sahaja. Maknanya Nabi pergi kubur, Nabi doa. Contohnya Nabi kata, Allahumma ghafir lahu warhamhu, ya Allah ampunkan dia, ya Allah kau rahmatilah dia. Dan wattarahumi alaihim, dan Nabi nak mendoakan rahmat Allah. Yang ini lafaz tadi lah. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wal istighfari lahum, dan Nabi nak mendoakan keampunan Allah untuk mereka. Jadi itu makna dia apa? Itu maknanya Nabi kita apabila baginda menziarahi kubur para sahabat baginda, baginda berdoa ataupun baginda datang dengan tujuan nak doakan, nak mendoakan rahmat dan mendoakan pengampunan kepada penghuni kubur. Dan kata Ibnu Al-Qayyim rahmatullahi alaihi selaku penulis kitab, wa hadhihi hiya az-ziyaratu allati sannaha li ummati. Dan inilah dianya ziarah yang Nabi tuntut kepada umat. Maknanya ziarah kubur yang disunatkan oleh Nabi ialah ziarah kubur dengan tujuan mendoakan keampunan dan rahmat untuk si mati. Itulah tujuannya. Wa amarahum ayyakulu idza zaruha, dan mereka, iaitu Nabi kita SAW, menyuruh, memerintahkan kepada orang-orang yang menziarahi kubur untuk membaca apa ketika ziarah kubur? Baca assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insya'allaha bikum lahiqun nas'alullaha lana walakumul afiyah. Jadi baca apa? Baca assalamu alaikum ahlad diyar. Maksudnya Talha, salam sejahtera ke atas kamu wahai penghuni kubur. Ha, kita doakan salam sejahtera ke atas kamu wahai penghuni kubur. Minal mu'minin wal muslimin, daripada orang beriman dan orang Islam. Kan bila kita pergi kubur tu, yang meninggal tu orang Islam. Kawan-kawan kita, saudara mara kita.
yang se-Islam, se-akidah dengan kita. Jadi bila kita datang, kita disunatkan cakap assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin. Sambungannya, wa inna insya'Allah habikum lahiqun. Dan sesungguhnya kami ni, yang masih hidup ni, insya'Allah akan menyusuli kamu. Maknanya nanti kita akan pergi juga ke kubur, betul tak? Nanti kita akan meninggal juga satu hari nanti. Boleh faham? Wa inna insya'Allah habikum lahiqun. Nas'alullaha lana walakumul afiyah. Kami meminta kepada Allah agar Allah memberikan afiyah kepada kami dan kamu. Afiyah ni maknanya kesejahteraan. Maknanya kami berdoa kepada Allah, minta kepada Allah agar Allah kurniakan kepada kami dan kamu al-afiyah, kesejahteraan dan kebaikan. Wa kana hadiyuhu ay yaqula wa yaf'ala 'inda ziyaratiha. Petunjuk Nabi untuk membaca atau melakukan sesuatu ketika ziarah kubur adalah petunjuk yang sama yang Nabi lakukan di dalam salat, apa nama, di dalam salat ke atas jenazah. Seperti apa? Seperti doa, mengucapkan rahmat, iaitu memohon rahmat dan istighfar. Macam bila kita salat jenazah, kita baca apa? Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghsilhu bil ma'i wassalji wal barad. Allahumma naqqihi minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minal danas. Allahumma abdilhu daran khairan min darih wa zawjan khairan min zawji wa ahlan khairan min zawji wa ahlan khairan min ahli. Ini antara doa yang dibaca. Boleh juga dibaca di situ. Selesai fasal yang kedua, pertunjuk Nabi pada menziarahi kubur. Asalnya ziarah kubur ni dalam agama kita tak dibenarkan. Maknanya pada permulaan dulu-dulu, Nabi kita tak bagi ziarah kubur. Tapi akhirnya sekali, larangan menziarahi kubur tu telah dimansuhkan. Maknanya telah dihentikan. Mansuh ni maknanya henti. Kan Nabi kata dalam hadis, ala inni qad nahaitukum an ziyaratil kubur. Aku ni dahulu pernah melarang kamu daripada menziarahi kubur. Dahululah. Tapi kemudian Nabi kata apa? Ala fazuruha. Sekarang ini, ziarahilah kubur. Fa'innaha tuzakirukumul akhirah. Kerana menziarahi kubur ni mengingatkan kamu pada hari akhirat. Mengingatkan kita pada hari akhirat. Maknanya bila kita pergi ziarah kubur, kita akan ingat mati, betul tak? Bila kita ingat mati, maka kita pun akan banyak beramal. Ini masalah orang kita ni yang dia kurang beramal sebab dia tak ingat mati. Dia ingat hidup je. Dia ingat esok dia hidup lagi. Sat lagi dia akan hidup lagi. Sat lagi dia nak buat itu. Nak semua tentang kehidupan. Tapi bila dia fikir, apa kita punya persiapan nak mati ni? Bila dia pergi kubur, baru dia akan mengenangkan. Tak lama lagi aku duduk sini. Ria cari duit nak bagi beli rumah mewah. Tengok-tengok rumah ni. Tengok duduk dalam kubur. Tanah sahaja yang akan meliputi tubuh badan kita ini. Waktu tu kita seorang-seorang. Tak ada dah rumah 5 bilik, 4 bilik, 3 bilik. Tak ada. Yang tinggal ruang kecil itu je lah. Yang kita akan dikebumikan. Jadi Nabi kata, ala fazuruha fa'innaha tuzakirukumul akhirah. Ziarahilah kubur kerana ia akan mengingatkan kita pada hari akhirat. Fasal yang ketiga, faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fi ta'ziyati ahli al-mayyiti wa san'i at-ta'am lahum wa tarki an-na'i. Fasal berkenaan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam pada mengucapkan ta'ziyah kepada si mati. Yang lebih tepat, mengucapkan ta'ziyah kepada keluarga si mati. Dah mati, kita tak ucaplah ta'ziyah pada dia dah mati. Kita ucap ta'ziyah ni kepada keluarga si mati. Ta'ziyah ni sebenarnya ialah ayat-ayat penenang sebenarnya. Kita nak bagi hati dia rasa tenang. Dia baru lepas diuji dengan kematian, mestilah dia sedih, betul tak? Mestilah dia rasa duka cita. Jadi kita ucap ta'ziyah kepada dia ni supaya hati dia tenang. Wa san'i ta'am lahum, dan petunjuk Nabi untuk kita ni yang hidup membuat makanan untuk diberikan kepada keluarga si mati. Ha, begitu. Dan meninggalkan perbuatan meratap. Meninggalkan perbuatan meratap.
wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam ta'ziyatu ahli al-mayyit. Antara petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah mengucapkan ta'ziyah kepada keluarga si mati. Ta'ziyah ni contohnya kalau kita ni dengar ada berita kematian oleh seseorang tu, kita bagi tahu kepada keluarga dia dalam bahasa kita, boleh ta'ziyah kami ucapkan. Maknanya ayat-ayat yang menenangkan, ataupun kita ucap azzamallahu ajrakum, semoga Allah memberi ganjaran pahala yang besar kepada kamu. Maknanya azzamallahu ajrakum. Ataupun kita ucapkan kepada dia ta'ziyah diucapkan atas kematian, ataupun kita mendoakan kebaikan-kebaikan untuk mereka. Walam yakun min hadihi ayyajtami'a lil azab. Dan bukan daripada petunjuk Nabi untuk dijadikan, dibina satu kawasan, satu tempat tu, kumpul dekat situ untuk mengucapkan takziah ramai-ramai kepada keluarga. Itu bukan petunjuk Nabi. Maknanya apa maksud ni? Maknanya Nabi bukan petunjuk Nabi kita sediakan satu tempat untuk berhimpun, berkumpul, dan keluarga si mati duduk di situ, kita datang kepada situ, kita ucap takziah ramai-ramai. Itu bukan petunjuk Nabi. Bahkan ini dalam mazhab Syafi'i dianggap, dinilai sebagai bid'ah, hadirin dan hadirat. Ini antara perkara-perkara yang dinilai bid'ah dalam mazhab Syafi'i. Berkumpul untuk mengucap takziah kepada si mati. Maknanya menjadi, membina atau membuat satu tempat yang khusus untuk kita berkumpul di situ mengucap takziah kepada si mati. Ini di dalam mazhab kita ini dinilai sebagai bid'ah. Dan dikatakan di sini, wa yaqra'a lahu al-Quran. Maknanya bukan daripada petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran untuk si mati. Ini bukan petunjuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ini pandangan Ibnul Qayyim. Ini pandangan Ibnul Qayyim. Cuma dari sudut hukum, isu ni sebagaimana yang kita maklum berlaku khilaf dalam kalangan ulama. Maknanya isu ni adalah khilaf fiqh sebenarnya. Maknanya tentang hukum membacakan Al-Quran untuk si mati. Ini berlaku khilaf. Maknanya bila saya kata ada khilaf tu, dan Ibnul Qayyim dia cenderung, dia kata bukan petunjuk Nabi baca Quran untuk si mati. Tapi ada juga pandangan daripada ramai ulama-ulama yang lain yang juga menganjurkan bacaan Quran kepada si mati. Ada juga, ini tak dinafikan. Sebab tu bila kita belajar, dia tak semestinya kita kena ingat satu pandangannya wujud atas muka bumi ni. Tama-tama bab-bab fiqh ni, itu bab-bab yang berkait dengan pengamalan kita inilah. Nanti seolah kita ingat, oh tak, rupanya satu pandangannya ada, jadi kita jadi sempit. Dia sebenarnya tidak. Bila kita dengar ni sebenarnya, kita baca, oh rupanya ada pandangan lain. Cuma penulis kitab kita ini, setelah dia meneliti sandaran, dalil-dalil, hujah-hujah, maka dia cenderung kata, ini bukan petunjuk Nabi kita SAW. Atas alasannya mudah, berapa banyak kematian berlaku pada zaman Nabi. Tapi ada tak Nabi baca Quran kepada si mati? Tidak. Itu yang dikata oleh Ibnul Qayyim. Di kaedah dia begitu je, Ibnul Qayyim. Baik. Wala la 'inda al-qabri wala ghairi. Maknanya tidak bukan petunjuk Nabi ni baca Quran kepada si mati, tak kiralah sama ada di kubur ke atau di selain kubur. Itu bukan daripada petunjuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Okey, baik. Wa kana min hadihi. Ini antara petunjuk lagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab kitab kita ini memang nak cerita tentang petunjuk Nabi je. Sebab tu nama lain bagi Zadul Ma'ad ni ialah Al-Hadiyun Nabawi. Ini nama lain bagi kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad ialah Al-Hadiyun Nabawi, petunjuk Nabi. Sebab tu banyak perkataan hadi-hadi-hadi ni. Jadi dikatakan di sini, wa kana min hadihi, antara petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah as-sukun war ridha bi qada'illah. Kita tenang dan kita redha dengan takdir Allah. Itu. Maknanya bila berlaku kematian, hadirin dan hadirat, sukun. Maknanya kita tenang. Kita tenang. Dia tidak jadi macam kacau. Dia tidak jadi macam bising, bingit dan seumpamanya. Tapi sukun. Kita tenang dah apa? War redha. Kita tenang dan kita redha. Redha dengan apa? Bi qada'illah. Maknanya ini salah satu ciri orang yang penyabar. Macam Allah kata dalam Al-Baqarah, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُعْءِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ.
Allazina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika 'alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Terjemahannya, dan kami ini, kata Allah, pasti akan menguji kamu. Bishai'in minal khauf, dengan sedikit daripada perasaan takut. Walju', perasaan lapar. Wa naqsim minal amwal, kekurangan harta benda. Wal anfus, kematian jiwa dan nyawa. Wasamarat, kemusnahan hasil tanam-tanaman kita. Wa bashiris sabirin, berilah khabar gembira kepada orang yang sabar. Siapa orang yang sabar? Mereka ialah golongan yang apabila musibah datang kepada mereka, musibah menimpa mereka, mereka berkata, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kami ini milik Allah, kepadanya kami kembali. Kami milik Allah dan kepadanya kami kembali. Jadi dikata di sini Nabi redha dengan ketetapan Allah. Yang kedua, walhamdulillah. Nabi mengucapkan alhamdulillah. Yang ni yang kita kadang-kadang sunnah yang mahjurah, sunnah yang diabaikan, iaitu mengucap alhamdulillah apabila ditimpa musibah. Jarang orang sebut. Bahkan kalau kita sebut, bila kita dengar orang ditimpa musibah, kita sebut alhamdulillah, dia kata, eh awak ni seronok pula. Bukan, bukan seronok. Kadang-kadang orang kita disalah faham sebab dia tidak tahu ilmu. Kadang-kadang contoh, bila kita dengar berita kematian, kita komen dekat bawah tu, alhamdulillah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sagi boleh jadi dia marah kita, apa kau orang mati cakap alhamdulillah. Bukan, bukan, bukan macam tu. Alhamdulillah ni dituntut pada setiap keadaan. Maknanya bila kita dapat kesenangan, kita ucap alhamdulillah. Bila diuji dengan kesusahan pun, kita ucap alhamdulillah juga. Sebab Nabi ajar kepada kita, kalau ditimpa, kalau kita memperoleh kesenangan, kebaikan, kita ucap alhamdulillahillazi bini'matihi tatimmus salihat. Segala puji bagi Allah yang mana dengan ni'matnya sempurna segala kebaikan. Tapi kalau diuji dengan keburukan, diuji dengan musibah, kita dianjurkan membaca alhamdulillahi ala kullihat. Alhamdulillahi ala kullihat. Segala puji bagi Allah atas setiap keadaan yang berlaku. Alhamdulillahi ala kullihat. Segala puji bagi Allah atas setiap yang terjadi pada kita. Jadi sebab itu dikata oleh Ibnul Qayyim, antara petunjuk Nabi apabila berlaku kematian ialah Nabi bersifat tenang, redha dengan ketetapan Allah, dan baginda mengucap alhamdulillah. Dan yang keempat, walistirja', baginda melafazkan istirja'. Dan istirja' tu apa? Istirja' maksudnya inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Itu dia istirja'. Bila-bila berlaku keburukan, kita ucap inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Terjemahannya, sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Itu Nabi lakukan apabila berlaku kematian. Wa yabra'u mimman kharaqa li ajli al musibati siyabahu. Dan Nabi berlepas diri daripada golongan yang mengkoyakkan pakaiannya apabila ditimpa musibah. Maknanya bila diuji dengan kematian, dia meratap, dia meraung sampai tahap cari baju, koyak baju. Ha, ini Nabi berlepas diri. Berlepas diri. Maknanya ini bukan petunjuk Nabi. Maknanya Nabi ni, okey, orang ni bukan ikut petunjuk kita. Bila berlaku kematian, dia koyak baju dia. Bila berlaku kematian, dia meraung, menjerit-jerit, meratap. Ha, ini tidak dibenarkan. Aw rafa'a sawtahu bin nadabi wan niya. Dan Nabi SAW berlepas diri daripada mereka-mereka yang meninggikan suara, menjerit, meratap apabila berlaku musibah. Ha, Nabi berlepas diri. Au halaqa laha sya'rahu, ataupun nabi berlepas diri SAW daripada orang yang bila berlaku musibah dia cukur habis rambut dia. Ada juga sebegitu pada zaman Nabi. Kerana ini bukan petunjuk.
Maknanya tak perlulah kalau berlaku musibah kita nak cari baju, nak menjerit, meratap atau nak cukur rambut. Ini tidak perlu. Sebaliknya petunjuk Nabi, kalau berlaku musibah kematian, kita tenang, redha dengan qada Allah, kita ucap alhamdulillah, kita ucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini petunjuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan kita nak masukkan di sini perbahasan yang baru. Wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallama anna ahlal mayyiti la yatakallafuna at-ta'ama lin-nas. Antara petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah ahli keluarga si mati tidak bersusah payah ataupun tidak perlu atau tidak dipertanggungjawabkan untuk membuat makanan kepada orang ramai. Maknanya ini bukan petunjuk Nabi. Maknanya petunjuk Nabi, ahli keluarga ni tak perlulah dia nak takalluf ataupun dia tak perlu terbeban nak buat makanan. Orang tu tengah sedih, suruh masak nasi. Allah kita. Kita masak nasi bila kita tak sedih pun tak sedap. Apatah lagi bila masak dalam keadaan tengah sedih lagi tak sedap. Hadirin yang contohnya. Jadi maksudnya di sini, kita tidak perlu, hadirin dan hadirat yang saya muliakan, untuk apa nama membebankan keluarga si mati nak buat makanan pula. Lagi kita pergi ke rumah orang mati tu, yalah, kepada rumah keluarga si mati tu, dia kita datang kosong apa semua, kemudian kita tanya tak ada ke apa-apa sikit, orang kata tak ada ke hidang lauk-lauk sikit, kopi ke, biskut ke, Allah, roti canai ke, bihun ke, nasi lemak ke, nasi goreng. Itu tak payah pergi rumah si mati, itu pergi restoran, pergi kedai makan, adalah benda tu. Ini dia pergi rumah keluarga si mati nak mengharapkan makanan. Itu bukan tempat dia. Jadi kalau kita berada pada situasi begitu pun, kita pun tak suka, betul tak? Jadi kita pun rasa tak selesa. Orang datang tiba-tiba, kita ni tengah sedih, ada kematian, dia minta makan kepada kita, nak nasi goreng, order-order pula, nasi lemak ada, kita bihun sup, Allah, kita kata masalah pula orang kita sebahagian. Jadi ini tak dibenarkan. Bal amara, bahkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang mengarahkan ayasna'a annasu lahum ta'aman yursilunahu ilaihim. Bahkan perintah Nabi ialah Nabi menyuruh kepada orang ramai, orang ramai yang kena buat makan dan hantarkan makanan kepada keluarga si mati. Maknanya kita tahu dia tengah bersedih, tengah berduka cita, jadi kita buat makan untuk dia dan kita hantarkan ke dia. Tuan-tuan, kalau orang buat macam tu ke kita, kita rasa seronok tak? Seronok sungguh rasa. Rasa maknanya orang kata kesedihan kita ni macam reda ataupun kurang ataupun menjadi tidak terlalu teruk. Katalah kita ni tak ada uji dengan kematian pun, hadirin dan hadirat. Kalau Allah tak uji kita dengan berlaku kematian dalam kalangan keluarga kita pun. Tapi kalau tiba-tiba orang datang bagi makan ke kita, kita seronok. Katalah jiran bagi makan, dia kata, oh ni tak ada, kami tak adalah buat apa, cuma adalah masak steak sikit. Allah kata, oh sedapnya kata kan. Kami adalah masak sikit. Dia bagi steak kat kita. Macam tu, wagyu. Jadi kita, Allah kata seronoknya kata. Tak, kalau itu tak berlaku kematian pun kita seronok. Apatah lagi kalau ada kita tengah sedih. Kurang kesedihan kita. Dan ini petunjuk Nabi. Dan ini Nabi SAW mengajarkan empati, hadirin dan hadirat. Bila orang bersedih, kita merasa sama kesedihan tu dan kita bantu dia. Bukan Nabi nak mengajar kita nak ambil kesempatan, oh ini ada makan-makan, ini ada kematian. Nah, dia punya mazhab, dia fikir ada kematian, ini mesti ada makan-makan. Nah, ini tak betul, kena ubah pemikiran macam tu. Jadi dia kata di sini, Nabi menyuruh kepada ahli, kepada orang ramai yang menyediakan makanan untuk si mati, keluarga si mati. Dan dikatakan di sini oleh Ibnul Qayyim, tengok bahasa dia, wa hadha min a'zami makarimil akhlaqi wasyaim. Ini, perbuatan ini adalah antara sebesar-besar akhlak yang mulia dan sikap dan sifat yang terpuji. Apa dia? Menyediakan makanan untuk keluarga si mati. Orang tengah bersedih, kita kurangkan kesedihan mereka dengan kita bagi makan. Manusia ni tuan-tuan, satu sifat manusia yang kita ni melangkaui segala aliran. Tak kiralah di apa aliran sekalipun,
dia suka kalau kita belanja makan. Betul tak? Tak, kalau bab politik pun sama. Hang sokonglah parti politik mana pun, jom belanja makan Allah kawan aku ni. Ha, kata. Padahal berbeza, boleh jadi berbeza kecenderungan. Boleh jadi berbeza aliran. Tapi mari bab makan hadirin dan hadirat. Jom makan sekali Allah. Boleh, boleh. Tak ada masalah. Ha, sebab manusia suka makan. Jadi kalau dijemput ataupun disediakan makanan kepada keluarga si mati, dia akan gembira. Dia akan rasa seronok. Dan dikata di sini, فَإِنَّهُمْ فِي شُغُلْ بِمَصَابِهِمْ أَنْ إِطْعَامِ النَّاسِ. Kerana pada ketika itu mereka telah disibukkan dengan musibah yang menimpa mereka daripada mereka nak menyediakan makanan kepada orang yang hadir berkunjung. Jadi tak sewajarnya lah orang tengah sibuk, bersedih, berduka cita, menangis. Kita pula nak minta makanan. Patut kita yang menyediakan makanan. Nah, ini petunjuk Nabi. Wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam tarku na'il mayyit. Antara petunjuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam meninggalkan perbuatan meratap kepada si mati ini. Bal kana yanha anhu, bahkan Nabi menghalang dan melarang perbuatan itu. Wa yaqul, dan baginda berkata, huwa min amalil jahiliyah, perbuatan itu ialah amalan jahiliyah. Amalan jahiliyah ni maknanya amalan yang bukan daripada Islam. Bila Islam datang, jahiliyah terhapus. Bila Nabi kata ni amalan jahiliyah, maknanya kontradik dengan amalan Islam. Ha, itu. Jahiliyah ni kontradik, yang bercanggah, bertentangan dengan ajaran Islam. Selesai yang tu hadirin dah hadirat. Selesai dah berkenaan dengan jenazah, pengurusan jenazah, kita nak beralih kepada satu lagi tajuk yang baharu, iaitu faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi salatil khauf. Petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan salat khauf. Salat khauf. Al-khauf maknanya takut. Takut. Jadi salatul khauf, salat yang dilakukan dalam keadaan ketakutan. Ha, salat yang dilakukan dalam keadaan ketakutan. Biasanya bila ya orang sangat takut ni? Ketika berperang. Ha, ketika peperangan. Jadi ketika peperangan kan, kita ni orang Islam wajib salat. Tapi nak salat satu hal. Ni musuh ni boleh jadi datang daripada pelbagai penjuru. Boleh jadi datang daripada depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah. Boleh jadi musuh. Jadi kita nak solat pun dia dalam keadaan ni. Macam mana ni? Contoh. Musuh ada kiri kanan ni. Bila kita fokus solat sangat lagi, mati pula kena bunuh. Kena serang pula dengan musuh. Ha, jadi ini adanya solat khauf. Abahallahu subhanahu wa ta'ala qasra arkani as-salati wa adadiha idha jitama'a al-khawfu was-safar. Allah subhanahu wa ta'ala telah mengizinkan atau membenarkan untuk kita mengqasarkan, iaitu mengurangkan rukun-rukun salat dan bilangan rakaat salat apabila berhimpunnya perasaan takut ataupun berkumpulnya permusafiran dengan solat. Maknanya ketika musafir, ketika khauf ada keringanan. Itu maksud dia. Ada keringanan pada apa? Keringanan pada pelaksanaan solat. Contoh macam musafir. Kan bila kita musafir, kita boleh qasar solat. Qasar solat tu maknanya apa? Kita pendekkan rakaat solat daripada 4 rakaat kepada 2 rakaat. Apa tu? Kalau pergi jauh, musafir jauh. Macam Talha balik kampung. Daripada sini, Talha balik Kuala Kangsar. Boleh tak musafir, boleh tak qasar solat? Boleh. Sebab itu musafir, perjalanan jauh. Dekat 3 jam lebih. Jadi, daripada solat 4 rakaat, kita buat jadi 2 rakaat. Daripada sembahyang Zuhur 4 rakaat, jadi 2 rakaat. Sembahyang Asar 4 rakaat, jadi 2 rakaat. Allah kata wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru minas salah.
apabila kamu bermusafir di atas muka bumi, tidak ada salah bagi kamu untuk kamu mengqasarkan salat. Maknanya tak salah untuk kamu mengqasarkan salat. Jadi kalau ketika musafir ada keringanan boleh qasar, ketika khauf pun sama ada keringanan yang boleh menyebabkan kita ini mengurangkan rukun salat. Ha, itu. Bahkan boleh memberi keringanan pada syarat sah salat. Kita ingat perbahasan fiqah kita. Syarat sah salat ni ada lima. Ada lima. Yang pertama sekali ialah menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Jadi wajib menghadap kiblat. Tapi para ulama kita kata menghadap kiblat tu syarat sah salat, kecuali dikecualikan bagi salatul khauf. Salat khauf ni diberi pengecualian. Dalam sebahagian kitab dia sebut salatun lishiddatil khauf. Salat disebabkan takut yang bersangatan. Takut yang melampau. Itu yang pertama yang membolehkan kita tidak menghadap kiblat. Yang kedua, salat sunat di atas haiwan tunggangan. Ni dalam keadaan kita sedang bermusafir. Bismillah. Ketika kita sedang bermusafir, kita salat atas unta contohnya. Ataupun salat di atas ialah haiwan tunggangan pada zaman Nabi SAW. Kenderaan pada ketika itu ialah haiwan. Jadi wa qasara al-adada wahdahu idza kana safarun la khauf ma'ahu. Kita mengqasarkan bilangan rakaat salat sahaja apabila seseorang itu bermusafir dan tidak ada ketakutan bersama dengan permusafiran tersebut. Dan tidak ada ketakutan bersama dengan permusafiran tersebut. Jadi apa dikatakan di sini hadirin dan hadirat? Macam kita musafir pergi balik kampung tadi lah yang saya cerita tadi. Di situ ketika itu kita hanya qasar adad. Adad ni apa? Bilangan. Bilangan apa? Bilangan rakaat daripada 4 kepada 2. Salat yang boleh diqasar hanyalah salat ruba'iyah, salat 4 rakaat saja. Adapun salat sunaiyah seperti subuh tak boleh qasar. Atau salat sulasiyah seperti maghrib tidak boleh diqasarkan. Yang itu kekal tamam. Maknanya 2 rakaat, 2 rakaat lah. 3 rakaat, 3 rakaat. Adapun zuhur, asar dan isyak boleh diqasarkan daripada 4 kepada 2. Syaratnya apa? Musafir. Yang kita tak musafir duduk kat sini nak, janganlah ngada nak qasarkan solat pula. Ha, begitu. Atas alasan oh kita duduk dekat muka dunia ni bermusafir. Allah. Itu mazhab Syiah tu. Ha, ni kita ni ahli sunnah hadirin hadirat. Jadi dikata di sini wa qasara al-arkan wahdaha idza kana khauf la safara ma'ahu. Dan dia mengekalkan bilangan rakaat solat tapi dia mengurangkan rukun saja. Maknanya bila ada bilangan rakaat tu kekal tapi rukun solat tu dikurangkan. Yang ni bila ni? Ketika takut, ketika takut dan ketika tidak bermusafir. Maknanya takut sahaja yang ada. Musafir tidak dalam situasi ini, sebab itu tak dituntut untuk kurangkan rakaat, tapi dibenarkan, dibolehkan untuk dikurangkan rukun. Wa hadza kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah dianya sebahagian daripada petunjuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi tu'lamu al-hikmatu fi taqyidil qasr fil ayati bid-darb fil ardi wal khauf. Dan inilah diketahui hikmah di sebalik mengikat qasar dalam Quran tadi dengan ad-darab. Ya Allah kata wa idza darabtum fil ard falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salah. Wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam fi salatil khaufi. Antara petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam pada salat khauf. Ini nak cerita tentang salat khauf ni. Salat yang dilakukan ketika perasaan takut tu kuat.
Tapi tengok kepada ketakutan dan jenis jugalah. Bukanlah dia solat khauf sebab ada kucing sebelah dia. Dia takut kucing. Nah, bukan. Bukan sebab tu. Ataupun dia takut lipah. Jadi buat solat khauf. Tak boleh. Mana boleh. Yang ni khauf ni yang peperangan saja. Maknanya dengan peperangan ini. Kalau solat khauf takut lipah. Allah kata. Takut kucing. Allah. Ini bukan tak boleh. Dia mesti peperangan. Idza kana al-adu bainahu wa bainal qiblah. Yang dibolehkan kita, yang kita cerita solat khauf ni, kalau musuh tu berada antara kita dengan kiblat. Macam mana saya tulis? Katalah ni cawan ni, ni kita. Quran ni kiblat. Musuh tu ada kat tengah-tengah ni. Jadi musuh berada di tengah-tengah antara kita dan kiblat. Kita ni solat wajib menghadap kiblat dalam situasi itu. Dah musuh ada kat depan, macam mana gayanya? Jadi ni antara petunjuk dia. Jadi kalau antara dia dan kiblat ada musuh, maka orang Islam ni ayyasuffal muslimina kullahum khalfah. Maknanya dia membentuk saf orang Islam di belakang dia sebagai imam. Jadi sebagai imam dia membentuk saf orang Islam di belakang dia. Wa yukabbir, dan dia bertakbir. Wa yukabbiruna jami'an, dan yang belakang tu pun semuanya turut bertakbir. Summa yarka, kemudian dia pun rokok. Fayarka'una jami'an, maka yang belakang dia pun semuanya rokok juga. Summa yarfa' wa yarfa'una ma'ah, kemudian dia bangun daripada rokok, iaitu i'tidal, sami'allahu liman hamidah tu, maka semua mereka pun sami'allahu liman hamidah. Summa yanhadir bisujud والصف الذي يليه خاصة ويقوم الصف المؤخر مواجه العدو. Tapi ketika sujud kita berbeza sedikit. Maknanya bukan sujud serentak. Maknanya ada orang yang sujud dulu, kemudian yang belakang stay dulu sebab takut nanti bila sujud musuh menyerang. Jadi bila yang kawan ni dah bangun, kawan ni sujud pula. Ha, macam tu. Ha, jadi untuk sujud ni dia ada sedikit keadaan yang berbezalah. Tapi kalau nak takbir tadi, nak rokok tadi, nak i'tidal tadi, yang tu serentak seiring. Ini dalam situasi berdepan dengan musuh. Fa idza faragha min ar-raka'atil ula, apabila telah selesainya dia daripada rakaat yang pertama, wa nahada ila as-saniyah, dan dia bangkit menuju ke rakaat yang kedua, sajada as-saful mu'akhkhar, saf yang belakang tadi tu barulah mereka sujud. Ha, nampak tak situ? Maknanya sebab orang depan dah cover dah, jadi yang belakang boleh sujud. Nampak dia ada sedikit perbezaan berbanding solat-solat biasa. Ba'da qiyamihi sajadatai. Ha, maknanya setelah dia bangun daripada sujud yang kedua. Jadi ini adalah antara cara. Dan kalau tuan-tuan perhatikan, maknanya ada tak beza dengan rakaat apa rukun biasa kita solat? Jawapannya ada perbezaan. Dari sudut kaifiat, dari sudut pelaksanaan solat kita berbeza. Okey, baik. Itu ketika musuh berada di mana? Pertengahan di antara kita dengan kiblat. Maknanya betul-betul di depan kita lah, kiranya begitu. Sebab kita kan solat menghadap kiblat. Jadi musuh ada di hadapan. Jadi bila musuh ada di hadapan, lagilah kena bersiap siaga ni untuk orang kata betul-betul tak boleh kita terlepas pandang walau sesaat. Sebab bila-bila dia boleh menyerang, betul tak? Dia boleh serang kita. Dan dikata di sini, wa in kana al-adu fi ghairi jihatil qiblah, tetapi sekiranya musuh kita berada pada selain kedudukan kiblat ataupun selain arah kiblat. Tadi dia menghadap, dia berada di antara kita dengan kiblat, tapi yang ni musuh berada pada arah yang lain. Jadi cara dia macam mana? Fa innahu kana taratan yaj'aluhum firqatain. Kadang-kadang Nabi kita ni menjadikan umat Islam kepada dua kumpulan. Ha, Nabi pecah kepada dua kumpulan. Firqatun bi'iza'il adu, maknanya satu kumpulan memang bersiap sedia untuk berdepan dengan musuh, tetapi wa firqah tusalli ma'ah, dan satu kumpulan lagi memang salat berjemaah bersama Nabi. Maknanya bukan semua salat sekali. Maknanya bila musuh ni bukan berada pada arah kiblat, contohnya belah-belah lain lah selain daripada arah kiblat, maka ada satu kumpulan bersiap siaga berdepan dengan musuh, satu kumpulan lagi salat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam.
fatusalli ma'ahu ihdal firqataini raka'ah. Tengok dia punya sifat cara dia. Mula-mula satu kumpulan ni salat satu rakaat dengan Nabi. Summa tansarifu fi salatiha ila makanil firqatil ukhra. Kemudian daripada situ, bila dia dah selesai satu rakaat, kumpulan yang selesai satu rakaat ni, dia beralih kepada tempat orang yang duk tengah jaga tu. Dia beralih kepada tempat orang yang tengah jaga tu. Maka orang yang tadi tu berjaga tadi, yang tak join tadi, wataji'ul ukhra ila makani hadhi. Dia pun datang pula kembali kepada tempat yang belakang Nabi ni, fatusalli ma'ahu raka'at tsaniyah. Maka kumpulan yang kedua tadi itu, yang tadi dia berjaga, sekarang dia masuk dalam saf dan dia solat, mereka solat bersama dengan Nabi pada rakaat yang kedua. Ha, nampak begitu? Pada rakaat yang kedua. Summa tusallim. Kemudian mereka memberi salam. Wa taqdi kullu ta'ifah raka'ah raka'ah ba'da salamil imam. Selepas imam bagi salam, mereka ni setiap kumpulan yang tadi itu wajib untuk qada' satu rakaat lagi. Satu rakaat. Maknanya kawan ni qada' satu rakaat, kawan ni qada' satu rakaat. Nak menjadikan dua, sebab mereka sempat satu rakaat tadi, kemudian keluar. Kawan ni pula masuk satu rakaat, kemudian keluar. Ha, jadi kata Ibn Al-Qayyim, wa taqdi kullu ta'ifatin raka'ata raka'ah. Setiap kumpulan qada' satu rakaat, satu rakaat ba'da salamil imam. Maknanya selepas imam memberi salam. Dan itu salah satu cara, hadirin dan hadirat. Wa taratan, kadangkala, kana yusalli bi ihda ta'ifataini raka'ah. Kadang-kadang Nabi ni sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat satu rakaat dengan salah satu daripada dua kumpulan tu. Summa yakumu ila tsaniyah. Kemudian Nabi bangun kepada rakaat yang kedua. Wa taqdi hiya raka'ah wa huwa waqif. Dan kumpulan itu mengqada' satu rakaat ketika Nabi sedang berdiri. Ketika Nabi sedang berdiri. Wa tusallim qabla ruku'ih. Dan mereka memberi salam sebelum Nabi SAW rukuk. Ini salah satu cara. Tapi saya nak sebut beginilah, cara-cara sebegini, kita memang tak familiar sebab kita memang tak pernah buat. Tapi kita tak pernah buat, tak bermakna kita tak bakal buat. Kita tak tahu macam mana situasi. Adakah kita yakin negara kita ni akan sentiasa aman? Kita doa mudah-mudahan. Tapi kalau situasi contoh, saudara-saudara kita di Palestin, di Gaza sebagai contoh, mereka berperang, masih berperang sampai hari ini. Dan peperangan ni dengan dunia 2020, dunia moden ni bukan perkara yang pelik, tak. Kita tengok apa yang berlaku di Rusia contohnya. Peperangan tu dengan apa tu? Ukraine. Itu peperangan. Dan dahulu yang berlaku di Syria sebagai contoh, peperangan. Ada sebahagian yang berlaku di Iraq dahulu. Peperangan. Maknanya peperangan ni bukannya benda yang sangat luar biasa. Cuma di negara kita ni belum dekat. Ha, gitu. Jaranglah kita dengar yang peperangan yang hampir dengan negara kita ini. Kebanyakan di negara-negara yang kita sifatkan tadi lah. Tapi itu yang kita, kalau katalah berlaku peperangan, contoh, na'udzubillah min zalim. Jadi macam mana kita nak salat? Begitu. Macam mana saudara-saudara kita di Palestin salat? Kalau mereka, kalau musuh tu memang dekat, sentiasa nak ambil tindakan sahaja. Nah, dia bukan kira. Dia bukannya apa, oh tak apalah, mereka ni sedang salat, jadi kita tak payah kacau lah. Eh, baik benar musuh itu. Musuh itu kalau tidak, dia pun kena tembak kalau dia buat perangai gitu. Maknanya dari satu sudut, kita kena fikirkan bahawasanya ini memang ada kemungkinan berlaku. Hadirin dah hadirat. Kemudian kita masuk yang terakhir sebelum saya tutup. Dan kadang-kadang Nabi kita ni solat dengan salah satu daripada dua kumpulan ini. Bila Nabi bahagikan kepada dua kumpulan, ini sekiranya apa? Musuh tidak berada di depan kiblat. Maknanya ataupun musuh tidak berada dari arah kiblat. Maknanya selain daripada itu. Kadang-kadang Nabi ni salat sallallahu alaihi wasallam dengan dua kedua-dua kumpulan ni, Nabi buat dua rakaat.
dan kumpulan itu pula memberi salam sebelum Nabi memberi salam. Maknanya mereka keluar dahulu. Tengok, dia maknanya dia tak, dia memang tak cukup sifat jemaah yang betul-betul sempurna. Maknanya sifat jemaah yang betul-betul lengkap. Tidak. Itu yang kita kata ada kekurangan pada rukun tadi. Kan saya sebut tadi, Allah bagi kebenaran melakukan qasar. Qasar ni apa? Pengurangan. Pada dua perkara. Yang pertama pada adat, pada bilangan. Iaitu bilangan apa? Bilangan rakaat. Yang ni wujud bila? Ketika musafir saja. Yang ni wujud ketika musafir saja. Yang kedua, Allah bagi pengurangan bukan kepada bilangan, tetapi Allah bagi pengurangan pada rukun. Pada rukun. Dan yang ini hanya ada pada khauf saja, pada perasaan takut saja. Tidak ada pada musafir. Jadi tak bolehlah nak solat musafir macam solat khauf, tak boleh. Sebabnya keringanannya berbeza. Faktornya berbeza. Musafir ni sebabnya musafir. Yang khauf ni sebabnya khauf. Begitu. Wa ta'ti at-ta'ifatul ukhra fa yusalli bihim ar-rak'atayn al-ukhrayayn. Ha, ini kalau solat 4 rakaat. Kadang-kadang Nabi ni memimpin solat dengan dua kumpulan, ataupun saya minta maaf, dengan salah satu daripada dua kumpulan yang bagi da'agih kan. Satu kumpulan 2 rakaat, kemudian kumpulan yang pertama ni keluar dah. Kumpulan kedua pula masuk. Kumpulan kedua pula masuk. Bila kumpulan dua ni masuk, Nabi buat 2 rakaat bersama dengan mereka. Maka jumlahnya 4. 4 rakaat juga. Tapi yang kawan ni buat 2, kawan ni buat 2. Dan mereka salam sebelum Nabi, dikata di sini sebelum Nabi rukuk. Maksudnya sebelum Nabi memberi salam. Dan wa yusallimu bihim, dan Nabi kita memberi salam dengan kumpulan yang kedua ni apabila mereka telah selesai 2 rakaat yang berbaki tu. Okey, baik. Fatusalli ma'ahu. Mana tadi? Okey, baik. Tadi tersilap baris tadi. Jadi dikatakan di sini wa yusallimu bihim fatakunu lahu arba'a. Maka solat ni untuk Nabi berapa rakaat? Dia jadi 4. Walahum rakaatain rakaatain. Untuk mereka tadi, kawan ni 2 rakaat, kawan ni 2 rakaat. Jadi ini salah satu cara. Maknanya contohnya solat zuhur. Zuhur memang 4 rakaat. Tapi oleh kerana situasi ini ialah situasi berperang. Adanya perasaan takut musuh menyerang. Jadi oleh kerana itu solat tetap didirikan. Tapi tuan-tuan nampak tak? Yang ni ketika aman ke ketika perang? Ketika perang. Tetapi solat dilakukan secara jemaah ke bersendirian? Ha, ini berjemaah tu tak? Jadi inilah isyarat yang para ulama kita kata. Kalau solat ketika peperangan pun Nabi lakukan secara berjemaah, maka lebih aula ketika aman untuk dilakukan secara berjemaah. Jadi macam kita ni, sebagai contoh, apa yang menghalang dan mengekang kita daripada mendirikan solat berjemaah sedang kita berada dalam aman? Tengah berperang pun jemaah didirikan. Ha, ini antara hikmah dan faedah yang kita boleh dapati, hadirin dan hadirat. Jadi dikatakan di sini, kadang-kadang Nabi kita solat dengan salah satu daripada dua kumpulan. Nabi solat 2 rakaat. Kumpulan tu beredar dulu bagi salam. Datang kumpulan kedua, ikut Nabi, dan Nabi memimpin sambung lagi 2 rakaat. Maksudnya Nabi belum berhenti solat lagi lah. Nabi masih dalam solat. Kemudian Nabi memberi salam. Maka untuk Nabi, Nabi selesaikan 4 rakaat. Dan untuk setiap kumpulan ni 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi adakah cukup di sisi Allah? Jawapannya cukup. Yang ni yang dikatakan tadi, dikurang ke Allah mengizinkan pengurangan rukun. Ha, begitu. Pengurangan rukun tu itulah maksudnya bilangan rakaat tu kurang. Ataupun ni bukannya bilangan rakaat lagi dah. Yang ni memang rukun tu pun kurang. Hadirin dah hadirat. Dan yang terakhir, wa taratan kana yusalli bi ihda taifataini rak'ataini wa yusallimu bihim. Dan kadang-kadang Nabi mendirikan salat dengan salah satu daripada dua kumpulan sebanyak 2 rakaat. Maknanya dengan kumpulan tu Nabi buat 2 rakaat, wa yusallimu bihim, dan Nabi bagi salam. Maknanya Nabi pun buat 2 rakaat saja pada ketika itu. Wa ta'til ukhra
fayusalli bihim rak'atain wa yusallimu bihim. Kemudian satu kumpulan lain datang, Nabi solat lagi dengan mereka pula. Maknanya Nabi buat solat dua kali solat yang berbeza. Sebab tadi Nabi dah bagi salam pada dua rakaat. Yang ni pun bila kumpulan yang lagi satu tu datang, fayusalli bihim, Nabi pun menjadi imam solat mereka sebanyak dua rakaat, wa yusallimu bihim, dan Nabi bagi salam kepada mereka. Fayakunu qad salla bihim bikulli ta'ifatin salatan. Maka ini menjadikan Nabi mendirikan solat dengan setiap kumpulan ada satu solat, iaitu dua rakaat. Kumpulan ni dua rakaat, kumpulan ni dua rakaat. Ini salah satu cara daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melakukan solat ketika khauf. Wa taratan kana yusalli bi ihda ta'ifataini raka'ah. Kadang-kadang Nabi kita ini sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat satu rakaat dengan setiap satu kumpulan ni. Satu rakaat saja dengan setiap satu kumpulan. Summa tazhab wa la taqdi syai'a. Kemudian kumpulan tu beredar dan kumpulan tu tidak qada pun sedikit pun daripada solat. Wa taji'ul ukhra, dan datang satu lagi kumpulan. Fa yusalli bihim raka'ah, dan Nabi pun solat dengan mereka sebanyak satu rakaat, wala taqdi syai'ah, dan kumpulan tu tidak qada. Maknanya mereka ni satu kumpulan ni buat satu rakaat, satu kumpulan ni pun buat satu rakaat. Fayakunu lahu rakaatan. Nabi buat dua-dua, sebab Nabi satu kumpulan Nabi buat satu rakaat. Jadi untuk Nabi dapat dua rakaat. Untuk Nabi dapat dua rakaat, walahum rakaah rakaah, dan untuk kumpulan kedua-duanya itu kawan ni dapat satu rakaat, kawan ni dapat satu rakaat. Dan kata Ibn Al-Qayyim, wa hadhihi al-awjuh kulluha tajuzu as-salah biha. Semua cara-cara yang kita telah sebutkan ini semuanya dibolehkan solat dengan cara-cara tersebut. Semuanya ada sandaran daripada perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi mudah-mudahan kita dielakkanlah daripada solat khauf ni. Sebab adanya solat khauf menunjukkan kepada adanya ketidakamanan, kekucar-kaciran, peperangan na'uzubillah min zalik daripada berlaku daripada negara kita ini, hadirin dan hadirat. Karena kita pun tidak, orang kata, ingin kalau nak berdepan dengan situasi sebegini. Mudah-mudahan Allah kurniakan kita keamanan sentiasa. Allahumma amin, hadirin dan hadirat. Jadi selesai perbahasan kita pada malam ni, dan tamat dah juga perbahasan tentang solat khauf, solat jenazah dan seumpamanya. Dan insyaAllah pada kuliah akan datang, kita akan masuk kepada kitab yang keempat, Kitabuz Zakat, Kitab Zakat. Kita dah habis puasa, dah habis solat, dah habis, kita nak masuk berkenaan kitab zakat, hadirin dan hadirat. Jadi memadai sekadar itu, saya minta maaf jika ada salah dan silap terkasar bahasa dalam penyampaian. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.